Assalamualaikum Ustaz. Hari ini Iwan menghafalkan nama Ari dalam bahasa Arab. Hari Ahad. Yaumul Ahadi. Hari Senin. Yaumul Isnaini. Hari Selasa. Yaumul Selasai. Hari Rabu. Yaumul Arbi'ai. Hari Kamis. Yaumul Komisi. Hari Jumat. Yaumul Jumati. Hari Sabtu. Yaumul Sabti. Dalam satu minggu. Fil Usbu. Hari Rabu. Yaumul Arbi'ai. Hari Kamis. Yaumul Komisi. Hari Selasa. Yaumul Sulasai. Hari Senin. Yaumul Isnaini. Hari Sabtu. Yaumul Sabti. Hari Jumat. Yaumul Jumati. Hari Ahad. Yaumul Ahadi. Oke.